3, 2, 1. Okay. Assalamualaikum everyone. Selamat kembali kepada Typing of the Dead. Tapi hari ni kita dengan orang penting, iaitu producer kita. Dah nampak dah tangan dia? Rasa dia tak nak tunjuk muka. Tahu. Ya, ni Seth kita, siapa yang yang tahu kita punya live stream semua dihandlekan oleh dia. Kita skip dia, mampu lah jalan cerita. Dan dia adalah pro typer. Top typer, top typer. Dah, dia dia apa tu, shit poster lah. Shit posting kan selalu orang macam typing tu. And here we go. Aku tak kisah aku nak tengok kat mana satu. Tak kisahlah tengok apa tu, monitor ataupun tengok TV. So, there we go. Dia typing lagi laju tapi aku tahu yang dia tak banyak cakap. You're dead, ayah kau. You're dead. You sponge are spare. Oh man. Siapa mandi dengan sponge? Aku saya mandi dengan sponge lah. Sponge, you guna sponge. You save more soup mah. Tak pernah. Aku pernah sekali. Lepas tu terus rosak sponge. Aku pakai sponge tu macam terus macam jadi lain sebab aku tak pakai. Aku pakai tangan je. Your motherfucking head. Dude, game ni best gila tu. Dia punya karakter dalam tu kan. Semua ni kelakar-kelakar kalau kau tengok di awal. Dan ni adalah chapter yang paling susah. Don't play foul play lah. Kalau kau nak tukar, kau kena tekan backspace. Nanti boleh tukar. Jezebel! Is Jezebel even a word? Don't care. Kau tahu tak, ni tadi aku beritahu LMS, kita boleh tukar semua tulisan ni pada tukar jadi perkataan kita nak sendiri. Oh, iya ke? Ya. Cuba bayangkan kita tak bahasa kita sendiri. Wah, best tu. Betul. Nanti kalau ada heal, aku beritahu kau macam mana nak dapatkan heal. Nak ambil item, tekan tab. So, okay. LMS dapat selamatkan 2 orang. Easy punya. Aku panjang tu. Aku 2 patah perkataan. I was like, how? How? Aku tak ada nak buat. Hole in one. Dude, Nova glove. Fuck man. Not another elevator. Nice. Not after that last. Aku takut tu naik hospital punya elevator pasal dia panjang. Shit, nigga, what's going on? Hey, Malaysia. Yeah. Bunny hopper. Eh, aku beli ni. Apa tu, Overwatch punya Diva kan, dia Bunny Hop punya emotes kan. Aku beli. Aku beli yang tu, comel kan. Okay, life has Texas. I hate Texas, sebab tu slow sikit. Texas chicken ke ataupun Texas nama tempat? Oh, tak boleh cakap. Dia dah fokus. Dah fokus dulu. Kau tahu, masih first episode, aku kena cakap ini sambil Texas main. Ini Texas lah, bukan Texas. Oh, Texas, okay. Nasib baik Malaysia punya tax tak seterus, tak seteruk macam US. Pasal US punya tax dia setahun punya tax. Lepas tu percentage setahun punya tax. Jeopardy. Buri A-L-R. Quad bike. Admas masih ada lagi, dia masih nak tengok lagi. Tapi nampak gayanya dengan live yang dia ada, masih tak kena hit, baru 2 kali je kena hit. Bandingkan dengan aku, yang teruk gila. What's this? Itu slow motion. I know some surprise. Surprise, motherfucker! Office worker. Office worker is a zombie, so Queen. Macam irony jugalah. itu. Tap, dapat health. Tap. Nice, dapat health full health balik. Itu adalah health. Termination? Oh. Macam nama movie boleh buat juga, Tenacious Foe. Okay. One zombie only. Dinner time! Dinner time, bitch! Oh, damn it, semua dapat! Aku tak dapat! I'm alive! Dah, dinner time aku okay kot. Tapi sebelum ni dapat 2 atau 3. Susah. Got the munchies. Malice. No, you won't get me, Malice. Lagipun, aku typing bab. Kau kena ingat nanti aku nampak. Kau jadi macam yang keyboard lama tu yang kena ting. Ni bateri tinggal satu dia, aku takut aku punya mixer ni habis bateri dia. Dalam game ni. Okay, nampak gaya dia Amelia, satu lagi producer kita, dia dah tengok game ni, dia macam nak main juga. Dia macam macam best pula game ni. Tool drop. Tai. Macam ubat ya? Oh ya ke? Apa? Bahasa Melayu apa? Proud to be green.
Oh, itu demam kepala lu? Ya, yeah, thyroid. Thyroid. Itu banyak thai lah. Tapi tak ada thai food lah. Salahkan thai ya? I'm not hungry ah. That's why I can only think about food. Ah, belum makan lagi yeah, eh. Okay, polisi kita lagi satu dah masuk. F. Oh. You must wait for the dramatic entrance. Oh. Amelia dah masuk tapi kau tak boleh main lagi. Habiskan dulu satu chapter dulu. What the hell happened to you? Basah tak kan? Tumpah air. Oh, blender. Oh, I blunder. Oh, Rubicon. Dia betul blunderkan ku. Capital. Showtime. Tadi ada high noon. Showtime. Stop shooting me. You stop biting ah. Oh my god, banyaknya. Industrious Young adult. Wah. Masih lagi dua tau. Kau kena ingat level ni sebenarnya boss paling susah. Pasal wow. Mali, mali, mali. Closer. Yeah, headshot. Dia langsi sikit. Boom rush. Ada health sebelah kanan. Kalau kau nak ambil. Okay, ready? Aku boss ke? Sudah boss ke? Okay, tap. Oh, nice, ada health mah, nice. But separuh pun belum lagi. Dia usually satu level dalam 15 minit dengan boss kan. Terrible bandwidth. Ah, itu Malaysia. Terrible bandwidth. Far off the course. Yeah, man. Tapi actually dia senang nak tulis pasal part of the course semua dalam dua tangan. Outlaw. Dia macam orang main piano tau cara Seth typing. Tangan dia. Phobia. Ada has zombie phobia. Touch of class. Oh, Yankee Doodle Daddy. What the hell is that? Yankee Doodle Daddy. Me it up. Alamak, ada orang lain nak cuba tengok game macam mana. Warus Punch. Warus Punch, ini Dota ni. Lame Duck. Next. Kalau aku main level hard kan, aku nak tak? Aku nak cuba main level hard. Road trip. So nak road hog ah. Tak apa, nanti boleh dah tulis baru. Speed doctor. Oh, dapat juga manly. Nice. Ni ada manly ke? No, that's a lie. Dia macam kick is a lie. Okay, tu ah. Satu aja. Oh, lucky eh. The hell, kau dapat easy. Slurp. Yang biasa ya, kita record ni dalam satu perlu minit. Perlu tap to dash ke? Ah tak ya, ni normal tak ya dash. Kalau hard ni. Kung Fu Fighting! Need backup. Need back. Apa ayat suara ni? Need backup. Ni, masa first time aku main yang level ni, aku macam takut sikit pasal ada flash. Lepas tu ada muka hantu, aku macam benda tu. Oh, 2 damage tu. Oh, 4 damage. Oh, good squad, come on. Oh my god. Seth, kau ada 3 lagi nyawa, Seth. Kau ada 3 lagi nyawa. Oh, that one whack twice, two bagon lah. Dia ada kapak, so damage dia lagi tinggi. Apa tu, apa? Hey, oh, dapat, nice. 3 Tuxedo. Okay, aku tolong dia sikit. Apa-apa. Nampak tengah kerja, aku tolong sikit. X, oh. Aku kena backspace. Oh, kena backspace first. It's either you finish it or you backspace. Ya, itu yang sakit hati tu, kena backspace. Patut dah lah panjang kan. Itu sakit hati tu. Ya, kena dengan muka kau. Sekejap. Boleh tak kita masukkan semua nama Pokemon? Oh my god. Electric. Ah, hati-hati dia macam nak campak something ke. Oh, L. Oh, electric. Trick. Oh, boo. Oh,
2 hours later. Jangan injak aku lah, doktor. Oh no, aku takut dengan jahul. Electric boogaloo. Apa tu boogaloo? Say no word boogaloo. Baca baca slang lah boogaloo. Oh. Eh, macam dah biasa tulis ya, laju yeah, macam. Eh, kau dah dah kahwin, okey? Jangan cakap eh. Venomous phrase. Huh? Venomous phrase. 2000 points. Audio track unlock. Wait. Eh, what the hell? Aku rasa macam sekarang aku BNP ni lah. Ya ke? Ya, aku atau rasa deja vu? Aku rasa deja vu. Seriously, aku rasa deja vu. Dalam 5 saat masa kau tekan tap juga, aku rasa deja vu. Hyping bastard. What the hell is that? Laughing stock, laughing stock. Oh, okay. Dia, aku tak tahu berapa kali kena tekan bawah dia rasa stun sikit. Guys, itu dia base. Okay, salah. Oh. One, two, three. Oh my god, jangan kau tinggal lagi dua. Oh my god, aku risau jadi. Ada health kau lah kan, kau boleh tekan tap. Kau tekan. Escape. Escape tu apa? Pause escape ya? Tu pause. Okay, langsung. Ya, okay. Boleh tekan escape lagi sekali ya. G! Oh! Nyawa kau tekan tu. Tap. Xylophone fan. Ada siapa? Ah, yes. Dapat skit. Zed. Okay, ni susah skit. Xylophone fan. Oh. Wah. Kan? Kadang-kadang dapat yang susah gila. Kadang-kadang dapat macam kau boleh macam medium. Nak cakap susah tak? Tapi medium. Funeral party. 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 Gas, quick boys. What? Sloppy seconds. Oh fuck. Again. So just a pause. Aku cabut. Escape benda ni lah. Sloppy. Seth main dengan selamat. Dia macam dia escape. Dia tunggu jap. Pun dia tekan balik. Oh my god. Read them and weep, bitch. Okay, aku tunggu heal dia lah. Nak kasih kau heal lagi satu. Ingat ni dua nyawa tau. Dia pukul dua nyawa terus. Sakit tu. Bone arrow. Bone marrow. Marrow. Might is right. Damn right. Aku tengah cari heal. Tak ada heal tu. Shift di koala. Koala boleh shift ke? Everybody dies. Dia pergi mana? Dia pergi mana? Apa dia buat? Apa dia? Aku tak pernah nampak dia macam ni. Mati sudah. Saya belum habis lagi. Goggles. Night Watchman. Oh my god. Ah, kat tempat dua nyawa. Oh, damn. Siapa tak suka ni? Tak ada ni mana boleh jalan. Ni fetish ke? Ni fetish? Kalau ada. I love my knees, okay. I need to walk. Okay. Boss ni yang paling susah. Aku tak tahu kau dapat lepas ke tak. Pasal kadang-kadang nanti ada 4. Pasal nanti semua ada 2 perkataan. So, literally luck based. So, aku macam, good luck for you. I see. Good luck for yourself. Nice knowing you. You die in game, you die for real. Okay, kalau kau nak skip boleh. Yes. Kalau nak main sendiri, I don't care. Aku tak nak tolong. Screamer. Oh. Yeah. So bukan dalam Life or Death ada screamer juga. Itu witch. Oh, witch. Yeah, okay. Tapi seriously. One screamer. Itulah aku rasa kau kena. Everybody. Wow. Died. Everybody died. Where did she go? No fucking idea. Boleh bling dia ni. Ah, yeah, dia boleh bling. Kakak ada health kat kawasan sini mana? Oh, ni lah. Kau kena typing semua. Eh, tak. Ni tak. Ni biasa. Okay. Control, Alt, Delete. Boleh press ke Control, Alt, Delete? Boleh cepat sikit ke? Kau keluar game terus. Okay. Go. Ali. Oop. Oh, tak dapat. Ni macam yang 3D dia. Lepas dia dah tadi keluar. Wah, mana juang kan? So, siapa nak try? Seth, lagi sekali? Ke ataupun? Tambah satu. Ada orang sebenarnya lagi satu dalam bilik tapi bukan senyap je. Saya tak boleh. Keyboard ni tak boleh tapi pakai keyboard ni. Kau nak keyboard sendiri? Keyboard sendiri kat rumah, dalam bawah.
Alasan, alasan. Ini membrane. Tak boleh pergi. Well, we'll see you guys in the next episode. Bye-bye. Membrane tak nak.